ni besar sikit lah. Tapi yang badan kau kecil besar. Yang besar dah booking sejam. Kata-kata aku baru nak retire. Dah orang booking macam nak retire. Baru aku nak retire eh. Dah hold up semua. Kau cerita kat Rosli, aku nak booking dengan retire. Kau tengok dah booking beli tu tu. Sikit macam ada sikit lebih. Dia kata masih kecil kan. Dia kata dah few years time. Dia kata wah dah booking sejam. Macam nak retire ni. Eh, kata retirement dia 68 tau. Itulah. Tapi kalau 1-2 dia bajar luar lah. Luar dia dah siap kemeja satu je. Oh, tapi dalam-dalam tu yang tu room bila tu. Bila tu lah, mesti aku fikirkan lah. Kalau masih ada orang nak belajar, aku rasa aku buka balik. Nampak-nampak. Panjang tapi lagi. At least after 1 year rest lah. Tapi apa ni Nijan kosong lah. Nijan pun tak nak teach too many ni. Nijan pun bilik kau apa bilik? Kasih kosong dah kemas. Aku nak buang barang-barang lama ni. Kosong sikit lah. Dunia okey dah tu.